itu simpang masuk. Oke, apa tuh jalan dalam kampung itu terus ya. Ah, terus ya. Oke, saya akan sharekan konten yang tadi kita hubungan. So kita start. Sampai. Okey, kita sambungkan ni ya, sharing kita. Alright. Okey, tadi doktor tak dengar doktor. Kena kuat sikit. Ya, macam saya makan mikrofon saya dah sebenarnya ni. tak dengar lagi ya? Okey, dah jelas dah. Okey, jelas. Jelas dah. Okey, saya mungkin dekat luar. Tak tahulah mungkin ada noise bunyi orang tengah mesti rumput ke. Okey, ni dah okey, okey. Dah okey ya? Okey, baik. Alright. Ya, okay, bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita mulakan kita sambungan kita tadi ya. Okey. Okay, jadi tadi tak. Tentang null measurement, okey, dia ada satu apa alat dalam dalam electrical lah, Wheatstone Bridge. Tak apa, yang ni kita akan sentuh dalam chapter yang akan datang. Okay, tapi kita akan go further with the basic punya dululah eh. Okay, dalam standard measurement of voltage and current alter circuits introducing numerical uncertainties. Okay, so biasanya voltmeter akan hasilkan current, extra current, dan dari situ meter reduce current flow. So daripada null tadi, null measurement tadi, dia tak ada current, akan dia compare apa kata difference between the apa nama antara resistor tadi, dia akan menghasilkan I sama dengan kosong lah. Okay, so dengan menggunakan null measurement tadi, okay, dia akan lebih accurate but more complex than standard voltmeter dan dengan ammeter lah. Okay, so ni nanti kita akan tengok the next nanti dalam chapter yang berikutnya, bukan berikutnya lah, dalam chapter ke-5 lah, DC bridge panggil dia. Okay, so basically kalau kita lihat tadi, untuk better understanding, okey, dia ada deflection method yang saya katakan, dia direct, okey, direct measurement. Okey, kemudian difference method, dia perbezaan antara reference, R ni reference, kemudian apa yang kita baca, okey, apa yang kita baca tadi ialah difference dia. So kita akan dapat berapa nilai lah. Okey, dan kemudian dari segi null method, okey, dia ada reference dia, dan daripada reference tadi kita pastikan supaya bacaan yang kita nak baca tadi sama dengan R. So maksudnya ibaratkan macam Dutching tadilah. Okey, Dutching kita ada satu standard R, iaitu satu bongkah 1 kilo. Jadi daripada 1 kilo tadi kita akan tambahkan kita punya apa nama item yang kita nak beli tadi supaya dia akan duduk tengah-tengah, betul? Alright, jadi itu adalah konsep dan method lah. Okay, next ialah null method yang saya katakan dalam electrical, beginilah seperti yang you wish to measure the EMF of the battery, okay, voltage battery tadi. Consider what happen if you connect the battery directly to the standard inverter. Okay, so kita ibaratkan kita letak hujung positif dekat bahagian positif, negatif dekat negatif battery tadi, and then daripada situ the actual quantity voltage yang kita dapat untuk bateri tadi ialah V sama dengan EMF tolak IR. Okey, iaitu V ialah tenaga keupayaan apa nama voltan, ia adalah IR tadi, I kali R, so kita akan dapat V, nilai V tadi. So R is the internal resistance of the battery. Alright, so the EMF could be accurate calculate R where very accurate known, but it is usually not. Okay,
So this is how macam mana kita nak control tadi, dia ada satu inilah adjustable variable resistor dengan tiga terminal, so dia akan control supaya dia tak ada error lah. Okay, so next ni adalah satu tadi lebih kepada cara pengukuran. Sekarang ni kita masuk kepada standards, standards. Okay, sebenarnya dalam subjek ni kita tak nak terlalu apa mendalam sangat, sebab yang penting you tahu apa principle instrument dan ni. Tapi kalau you perlukan ada satu-satu perkara yang mendalam, mungkin. Oh, ada orang ter start sharing ke? Saya share balik . Okay. Okay. So tadi kita masuk part baru, iaitu SI unit, okay, dengan dimension yang mana dalam SI unit is a nature of units in engineering quantities of different kind are involved, okay. Contohnya dalam kuantiti kejuruteraan, okay, terdapat beberapa jenis lah physical engineering quantities seperti physical, chemical, mechanical, thermal, electrical, physiological dan sebagainya. Physical ni contohnya benda yang physical lah. Chemical dari segi dia punya tahap kepekatan ke apa ke. Mechanical dari segi kekuatan, daya dan sebagainya. Thermal dari segi berapa Celsius. Okay, itu adalah engineering quantities yang mana kita boleh measure dia. Okay, electrical dari segi dia punya keupayaan, voltan dan sebagainya lah. Okay, physiological ni lebih kepada kesihatan ataupun inilah. Okay, in order to record or to compare magnitude of the quantities, okay, sum on magnitude of each kind must be taken as a basis or unit. Okay, ini maksudnya ini konsep comparing lah, comparison. Okay, comparing. Yang mana untuk kita tahu satu level tu, okay, yang kata kita ni, katakanlah kita ni sihat atau tidak sihat, kita kena ada satu level sihat. Contohnya, kalau sekarang ni COVID kan, orang sihat, suhu dia 37. Lebih daripada 37, dia tak sihat. Okay? Ataupun lebih daripada 38, 39, dia tak sihat. Dia ada dia punya margin lah. Dia ada dia punya margin. Okay, so kita perlukan satu magnitude of each kind. Kind ni tadi iaitu physical ke chemical ke tadi, yang kita ambil sebagai reference ataupun basis. Okay, kalau dalam panjang, okay, panjang kita letakkan reference kita ialah zero lah. Okay, zero sebagai reference, and then daripada situ kita akan tahu berapa panjang dia betul. Okay, melainkan memang dah terlalu panjang, kita letakkan standard dia katakanlah 1000 meter, baru kita start kira. Sebab yang lain-lain panjang semua lebih daripada 1000 meter. Jadi kita tak payahlah buat kerja yang sama daripada kosong sampai 1000-2000 kan. So kita letakkan standard tu, so reference tu berapa beza dia. So kita tahulah standard dia. Yang mana kita letakkan satu tata ukur yang mana dia sebagai standard. Okay, basis. Each unit either must be represented by a physical standard of some kind, natural atau artificial. Okay, adakah dia adalah some kind natural ataupun artificial lah. Must be derived from the combination of other units represented by such standards. Okay, adakah dari segi combination atau sebagainya. Okay. Okey, saya dapat maklumat daripada Mokarabin. Okey, dia pun akan masuk dalam grup kita sebab dia baru daftar semalam. Okey, jadi boleh masuk. Okey, cuma saya perlukan email. Kalau boleh email cuba gunakan email.
Okay, kalau ada guna email UTM, kita cuba guna email UTM lah ya. Okay, mungkin lepas ni kita cuba tukar gunakan email UTM kalau boleh lah. Alright. Tapi kalau tak dapat, kita tak apalah, kita jalan apa yang ada lah. Mungkin Akmal, kalau ada email Mukarrabin boleh bagi pada saya untuk saya invite dia dalam MS Microsoft team kita sekali. Ataupun saya boleh contact dia. Kejap-kejap eh. Saya contact dengan Mukarrabin, mungkin dia boleh masuk dalam session kita sekarang. Okey, sambil dia nak Mukarrabin bagi saya email, saya boleh teruskan ya. Ya. Okey, okey, jadi dalam SI unit, okey, itu yang kita sebutkan, kita ambilkan satu basis, okey, satu ukuran ataupun unit sebagai dia punya reference lah, okey. So SI unit, okay, saya rasa daripada kalau siapa yang melalui kelas sains ke ataupun saya rasa daripada sekolah belajar sains dulu memang dah ada belajar tentang SI unit eh. Okay, kalau kilogram apa, berat apa, untuk ni apa kan. So SI stand for System International the Units, okay, dalam bahasa France, di French. Yang mana SI ini adalah satu abbreviation yang kita adoptkan dia sebagai International Standardizing Organization ISO as a abbreviation name of this new system of units. Yang mana dalam satu dunia semua apa-apa kita dalam unit dimension ni kita gunakan SI, okay. Okey, jadi sistem SI ni dia jadikan satu sistem kerana dia terdapat beberapa apa nama combination beberapa sistem yang apa unit-unit yang lain lah, okey. Yang mana sistem SI ni comprehensive, logical dan coherent system designed for use in all branches of science, engineering and technology. Okey, basically dalam STEM. Okay, memang guna SI. Okay, selain ini adalah satu standard yang satu dunia pakai lah. Okay, SI unit consists of 28 units. Ada 28 unit. Okay, yang mana dia terdapat 7 unit asas. Okay, 2 unit tambahan serta 19 unit hasil dari orang kata gabungan ataupun lahir daripada unit-unit yang base dan additional. Okey. Jadi kalau kita sebutkan sebagai base unit okey, sebelum saya sambung saya addkan Mukarrabin dulu, saya dah dapat email dia. Okey. Okey, saya dah addkan Mukarrabin ya dalam grup kita. Insya-Allah mungkin dia akan masuk. Okey,
Okey, saya sambung saya punya sharing. Okey, jadi semua ada lagi ya? Dengar? Saya tak ada dengar apa-apa. Takut saya cakap sorang-sorang. Dengar? Cikgu Wan dengar sorang-sorang? Oh, dengar ya? Okey, baik, baik, baik. Okay, baik. Dengar tu, dengar, dengar. Okey, satu lagi sambil you all dengar, kalau you all boleh hantarkan pada saya juga apa nama you all punya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad email UTM. Okey, mungkin next saya akan addkan juga email UTM tuan-tuan. Mungkin boleh test pakai email UTM ke, hantar kepada WhatsApp dan saya akan addkan tuan-tuan, okey. Dalam okey, baik. Boleh. Bila saya bercakap ni, you all boleh type ke. Yeah. Alright, saya teruskan dengan saya punya SI unit. Okay, base unit. Okay, base unit ni biasalah kita tengok. Saya rasa you all pun daripada, saya tak pasti kecil ke. Okay, science, bila belajar sains atau alam dan manusia. Alam dan manusia mungkin tak ada lagi kot. Mungkin sains tingkatan 1, tingkatan 2 dah ada lah. Okay, iaitu yang mana dia ada 7. Okay. Dia ada 7 base unit yang kita kenal pasti, yang mana antara kuantiti yang kita boleh lihat fizikal ialah length, okay, mass, okay, length ni panjang, ukuran panjang. Kemudian mass ialah berat, okay. Daripada time, masa, temperature, okay. Kemudian luminous, intensity, okay, maksudnya dia punya kecerahan. Kemudian electrical, okay, electrical current, I, dan juga amount of substance ataupun dalam kimia ialah mole, okay, mole. Alright, jadi kalau dilihat simbol untuk length L, M, mass ialah M, okay, kalau F equal to M, MA, okay, kelajuan kan, daya, F equal to MA, M ialah mass, berat. Okay, time. Time ialah T, okay, T kecil. Temperature T besar. Okay, I, electrical current I. Okay, yang ini adalah simbol SI. Kita tak boleh tukar-tukar. Kita boleh tukar-tukar. Ini adalah simbol SI. Kalau dalam tu, ni kita guna ni lah. Kemudian tak boleh mass tu kita kata berat kan, bahasa Melayu B tak boleh. Boleh tu boleh untuk cerita je lah. Tapi kalau untuk penulisan akademik, penulisan apa ke, dia tak sesuai lah. Bukan tak sesuai. Orang nanti tak faham B ni apa kan. Orang Inggeris tak tahu B tu berat kan. Dia tahu M, mass, M. Okay, unit. Okay, kalau dalam untuk length ialah meter, mass ialah kilogram, time ialah second, T, okay, Kelvin. Okay, kalau Kelvin ni kita kena tukar. Kalau kita dapat Celsius, dia kena tukar kepada Kelvin, okay, sebab temperature dia punya unit SI dia ialah Kelvin sebenarnya, iaitu berapa Kelvin, iaitu kalau Celsius kepada Kelvin kita kena tambah dengan 273, okay, okay, 273 untuk dapatkan dalam nilai Kelvin, okay. Kemudian luminous dalam unit dia candela, CD, okay. Electrical current, ampere, dan juga amount of substance ialah mole. Okay. Kalau abbreviation dia, kalau length, jangan ni, unit dia dalam bentuk meter, meter M, kilogram kg, second S dan sebagainya lah. Okay. Kelvin K, candela, CD, ampere A, dan mole ialah MOL, mole. Kalau belajar kimia memang mole, berapa mole, berapa mole kan saya. Dulu belajar kimia kan, kita punya kelas sains, memang ni lah. Okay, dimensions. Okay, dimensions. Okay, ini lain daripada simbol. L besar, length, mass. Tapi biasanya kita akan pakai simbol yang inilah. Okay, kalau kita nak buat kiraan-kiraan, kita buat macam ni. Yang ini jarang digunakan lah. Okay. Alright. Okay, clear. Okay, dimensions ialah a derived unit
is recognized by the dimension and can be defined as the complete algebraic formula for the derived unit. Okay. So maksudnya kalau dalam algebraic dia pakai n dimension ni, in conversion from system of unit to another one, in derivation of equation for physical quantities, in checking the accuracy of an equation. So maksudnya kalau algebraic dia pakai yang dimension ni. For convenience, some derived unit have been given new names such as a derived unit of force in SI unit. Contohnya yang boleh dikatakan derived unit ni dia hasil daripada gabungan beberapa SI yang lain, okay, SI system, dan menghasilkan satu unit yang baru, iaitu contohnya force. Okay, force ni, okay, kalau ikut dalam dimensionally, correct name ialah kgms minus 2 squared, okay, kuasa 2. Tetapi, okay, kita boleh derivekan unit, kita akan dapat newton, okay. Okay, ini adalah antara dimension, okay, macam mana kita nak keluarkan dimension. Contohnya, untuk derive unit, derive unit yang dia katakan sebagai 19 tadi, ada 19 derive unit. Okey, contohnya, okey, antara contohnya ialah velocity. Velocity ini ialah apa dia? Halaju, kan? Halaju. Okey, halaju, okey, datang daripada halaju ialah dia punya apa nama? Dia punya dimension dia ialah v. Okey, manakala dia punya simbol dia ialah v kecil lah. Okey, tetapi dia adalah formula yang lahir daripada panjang jarak bahagi dengan masa, betul? Jarak bahagi dengan masa. Okey, manakala untuk acceleration ialah hal laju velocity bahagi dengan masa, iaitu acceleration A. Force ialah F, iaitu sama dengan berat, okey, berat jisim, okey, dia panggil jisim, dia bukan berat. Sebab bila berat, dia ada kali dengan apa panggil tu, gravity. Okay? Kalau berat, weight, dia ada kali dengan gravity. Tetapi kalau jisim, dia kali dengan, dia tak ada kali. Dia memang dalam bentuk kilogram lah. Okay? Kalau berat, dia ada kali dengan tu, dia akan dapat F. Okay? So, basically, untuk force, ialah jisim kali dengan kelajuan pula, apa nama, percutan, acceleration. Kalau berat ialah contohnya jisim satu barang tu kali dengan percutan dia ialah gravity, 9.8 kilogram per second lah. Meter S minus 2. Okay, itu untuk gravity. Okay, work. Okay, kerja ialah force kali dengan length. Okay, berapa banyak tenaga kali dengan berapa jarak yang dia telah lalui. Okay, tenaga yang digunakan kali dengan jarak yang dilalui akan dapat work, kerja. Manakala power dia, kuasa dia ialah kerja bahagi dengan masa yang telah dilaksanakan. Maksudnya kalau cepat dia buat kerja, kan, cepat dia buat kerja, maksudnya power dia tinggi lah, kan. Macam mana satu kereta ataupun satu ni, dia dapat pecut laju, kan. Ha, tapi dengan kerja yang sama dengan orang lain buat, tapi dia buat lagi laju, so dia lebih power lah, kan. Ha, tu yang orang kata, oh, power lah kau, macam tu lah. So kita boleh kaitkan lah. So velocity ialah kelajuan, ialah length dengan satu jarak bahagi berapa masa yang kita ambil untuk dia pergi ke satu point ke satu point. Okay, jadi katakan jarak yang sama tetapi masa berbeza, that's why kita akan dapat halaju yang berbeza. Okay, Arnab, okay, dia lari satu tempat ke satu tempat, dengan kura-kura dia lari satu tempat ke satu tempat. Okay, kalau ni cerita yang betul, Arnab dia habiskan lari dengan masa yang sepatutnya, okey, dia akan lebih laju lah. Tetapi kalau tapi sebabkan dia tidur tu lain cerita lah, kan. Okey, so
itu kita boleh bandingkan hal laju dia siapa cepat siapa lambat. Okey, bergantung pada masa. Okey, masa yang berbeza menyebabkan hal laju yang berbeza. Tetapi length dia tu sama. Okey, length dia tu sama. Okey. Kita nak cari satu-satu benda ni kena ada satu yang fix dan ada satu pemboleh ubah yang kita measure lah. Okey. So daripada situ kita akan dapat pemboleh yang formula, formula dan satu bacaan yang kita perlu cari lah. Okey, kemudian okey. Sekejap ya, saya tengah WhatsApp dengan Mukarabin. Mungkin saya boleh masukkan Mukarabin dalam grup kita sebab daripada situ boleh bantuan. Siapa-siapa yang boleh bantu macam mana dia nak masuk. Sekejap ya, saya addkan Mukarabin. Dah masuk dah. Saya nak tempat tanya, you all masuk dalam MS Team ni, you all gunakan email yang saya set tadi kan? Yang saya set dah. Ya, ya, ya. Ah, okey, okey. So, tak kisahlah kan, boleh letak je kan. So saya dah bagi tahu dia, insyaAllah sekejap lagi dia masuk kot. Okay, alright. Okay, tak apa. Okay, next ialah macam mana kita daripada kita punya formula ni, kita nak keluarkan dia punya dimension dia. Okay, kalau length ialah LT time. Time untuk dimension dia panggil T . T kecil. T kecil, time. So, L, T minus 1. So, minus 1 ni bila dia dah ada di bawah, dia nak naikkan atas, dia jadi minus 1 lah. Ini dari segi matematiknya lah. Kalau dari segi wajaran macam ni lah. Okay, bila kita jadikan dia sama macam ni, dia akan jadi L, T minus 1. By the way, untuk acceleration disebabkan velocity LT minus 1 ada bahagi dengan T lagi. So T nak naik ke atas dia jadi minus 2. Okey, sama juga dengan force, mass kali dengan acceleration iaitu M, mass iaitu LT minus 2. Okey, sama dengan bila kali dia terus rapat je lah, MLT minus 2. Okey, sama juga untuk work, force kali dengan length. Okey, jadi M L T minus 2 kali dengan L. So bila L kali dengan L, so dia akan jadi L kuasa 2 T minus 2. Okay. So power work bahagi dengan time, iaitu work tadi kita dapat M L kuasa 2 T minus 2 bahagi dengan time T, sama dengan T nak naik ke atas jadi T minus 3. So basically macam ni lah. So daripada situ kita boleh keluarkan terus, gantikan kepada kita punya unit M, L, T dan sebagainya, kita akan dapat kita punya simbol dan juga kita punya unit dia. Okay. Kalau Newton sebabkan force, kg M kali dengan pecutan, jadi terus dapat dia punya apa nama unit dia kg M S minus 2. Tetapi ada satu unit yang lebih lebih kata apa yang
popular iaitu Newton. By the way, dua-dua boleh guna. Okay. Okay, as the measurement is process of comparison, therefore regardless of any measurement method, basic of comparison must be employed. Okay, menggunakan standardized unit lah. Okay, so kita comparekan dengan standard. Apa-apa pun kita nak tahu satu benda tu adalah valid atau tidak, kita akan comparekan standard, betul? Contohnya SIRIM, standard SIRIM. Okay, siapa yang buat standard tu? Mestilah pakar-pakar expert yang menentukan bahawa untuk pastikan satu dia jadikan sebagai standard ataupun rujukan kepada semua. So dia berbincang, berbengkel dan sebagainya untuk jadikan sebagai standard. Tapi kalau tak ada standard, memang semua main belasah je lah, guna apa kan. Tapi itulah, hanya macam SOP, contoh SOP sekarang ni COVID kan. SOP, kalau tak ada, maksudnya semua orang main belasah je lah kan. Macam mana cara dia nak guna, betul? Tak pakai apa, face mask lah, pakai apa nama, tak ada ambil temperature lah kan. Okay, jadi semua orang main suka hati lah, sebab tak ada standard. Tetapi bila dah ada standard, semua orang kena ikut. Bila tak ikut, adalah something yang akan kena kan. So bila dah zaman sibuk, yes saya. Sama sibu. Sama sibu lah. Jadi manusia ni bila kena dengan duit je, dia takut sikit lah kan. Tapi itulah, kadang-kadang bila dah longgar sikit ni, tak ada apa, polis pun kadang-kadang dah tak ada tengok. Pihak-pihak berkuasa tak ada nak tengok. Sudah longgar sikit lah kan. Walaupun dulu semua kata norma baru. Tapi yalah kan, manusia ni tetap, kalau dah ada standard pun kita kadang-kadang lupa, tak nak ikut kan. Okay. Jadi itu apa pun bergantung pada kita jugalah. Tapi itulah, dengan keadaan yang sekarang ni dah semakin merisaukan, itulah kita kena hati-hatilah. Sebenarnya benda tu bukan untuk apa, untuk jaga diri kita dan keluarga kita. Okay. Kalau kita tak ada standard macam tu, semua orang main belasah je kan. Kita tak dapat nak kontrol, kita tak dapat nak kawal. Apatah lagi kerajaan kan? Tapi kerajaan yang nak kawal. Bahawa benda tu balik-balik kepada kita masing-masing. Okay? Kita jaga kita, betul? Betul. Okay. Jadi, standard of measurement is defined as physical representation of a unit of measurement. Okay? Maksudnya, pengukuran yang standard ialah menggunakan physical representation ni lah. A unit of measurement is realized by reference to either an artifact ataupun prototype, a natural phenomenon ataupun atomic process, ataupun standardized procedure of measurement using standardized measurement method and equipment. This is the standard measurement lah. So maksudnya kalau pengukuran dari segi panjang, okay, ada standard measurement dia, style. Okay, contohnya unit of mass defined as cubic decimeter. Okay, of water at its temperature of maximum density 4 degree and represent by a material standards. Okay, so maksudnya kalau contohnya mass, okay, defined as a cubic decimeter, dia punya cubic. Inilah of water at its temperature, yang inilah yang untuk kita nak tentukan keberatan dia pada suhu ni. Okay, a standard is a non-accurate measure of a physical quantity in comparison method. Okay, menggunakan comparison method. Basically, ini adalah yang common lah, comparison method. Yang kita berkata, apa standard? Apa standard? Itu orang main-main lah kan. Apa standard? So dia dah ada standard dia, dia suruh orang ikut dia. Macam tu lah kan. Tapi itulah yang ni lah kan. Dia pun dia diikut dia kan. So dia suruh orang ikut dia pun tak patut jugalah kan. Tapi kalau dalam sains, okay, sains, matematik dan engineering, memang kita memang perlukan SI unit lah. Okay. Actually, dalam standard ni ada macam-macam jenis standards lagi. Nanti kita akan lihat. Okay, ini.
Ini adalah yang saya nak katakan. Dalam standard ni ada 4 kategori lagi. Okey, yang kita pecahkan kepada function dan aplikasi dia. Okey, yang kita dah sebutkan tadi ialah international standard. Okey, international standard ni maksudnya SI tadilah. Yang semua satu dunia dah guna. Okey, kalau tak guna, pergi masuk conference ke, masuk perbentangan paper ke apa, orang tak dapat nak relatekan dengan standard dekat dunia. Okey, sebab kita cerita dengan bahasa kita, region kita, kawasan kita je. Okey, itu international standard. Okay, selain daripada tu, ada primary standard, secondary standard dan working standard. Okey, so kita pergi satu persatu. Yang di slide saya nampak, nak saya besarkan lagi ke? Nampak je, dah zoom okay tu. Okay, international standard, okay, seperti yang saya katakan tadi, ialah international agreement and they represent certain unit. Okay, represent certain unit of measurement to the closest possible accuracy. Okay, that production and measurement technology allow, the standard are periodically evaluated and checked by the absolute measurement in terms of fundamental unit. Okay, yang ini dia International Bureau of Weight and Measures in Paris lah yang akan sentiasa pastikan 1 kilogram tu betul ke 1 kilogram kan, ataupun satu masa 1 second tu sebenarnya berapa detik, contohnya, ataupun satu panjang tu 1 meter tu sebenarnya berapa sebenarnya. So dia orang akan sentiasa check, tak tahulah kan, tiba-tiba ada supernatural menyebabkan ada fenomena letupan dalam apa nama, dalam matahari ke kan, yang menyebabkan apa nama wavelength ataupun gelombang berubah ke apa kan. Jadi dari situ menyebabkan ada perubahan dari segi masa ke, dari segi berat ke kan. So benda tu dia kena check balik dengan macam mana standard yang itulah. Macam kita check kiblat lah kan. Dulu macam ni arah ni, tiba-tiba asal berubah-ubah kan. So sebab arah matahari dah berubah dan menyebabkan kita punya arah kita ke kiblat kita berubah. So ada orang yang check dia. So itu adalah International Bureau of Weight and Measures in. Okay. So these standards are not available to ordinary user for purpose of day-to-day comparison and calibration. So dia bukan untuk ordinary user punya level lah. Ni expert-expert yang ada kat atas tu untuk dia tentukan. Okay, kemudian primary standards. Okay, main function of primary standard is the verification and the calibration of the secondary standards. Okay, so dia adalah satu standard yang menjadi reference kepada secondary. Okay, maksudnya secondary ini dia nak buat satu-satu standard, dia akan pastikan pada primary standard. Dan primary standard ni dia refer pada international standard lah. Sebab international standard ni dia tak banyak. Dia ada 7 basic, 2 tambahan dan 19 unit saja. Itu je yang dia tetapkan. Lebih daripada tu, korang fikirlah sendiri untuk negara tu. Macam mana standard yang you all nak gunakan. Contohnya IoT. Macam mana IoT tu dia boleh dikatakan IoT. Macam mana nak kata apa nama level of wastewater tu. Kualiti air apa nama, air ke udara ke macam tu. So it's all about the ni lah, apa nama, standard yang terdapat di dalam satu-satu negara tu lah. Kadang-kadang negara tu katakanlah memang kotor kan, so standard dia memang paru-paru dia memang tahan suatu macam tu, so standard dia okey lah. Tapi orang kita Melayu, orang negara satu-satu negara ni pergi negara tu, dia kata oh kotornya kualiti kat sini, padahal orang situ biasa je kan. Tapi negara kita, negara yang bersih pergi tempat yang kotor, dia akan terasa oh standard kualiti air kualiti kat sini teruk. Contohlah katalah macam tu eh. Tu ibaratkan dia punya ikut region itu macam mana. Okey. Yang mana these standards are maintained at national standard laboratories in a different country. Ini maksud saya lah. Okey, yang mana standard tu ditentukan oleh country tersebut. Okey. So maksudnya tadi kalau international standard ialah level international, primary standard ialah level country.
Okay, setiap negara ada standard-standard yang berbeza. Okay, these are, kalau kad Malaysia ni dia ada MS. Okay, MS1453, MS ni 1502, MS ni. Itu Malaysia standard. Okay, yang telah di apa, the function is carried out by SIRIM. SIRIM yang keluarkan standard untuk Malaysia, MS. Okay. Kalau kita tak boleh nak capai untuk standard IES ke standard yang international, then MS is good for our country lah. But sometimes our our standard formulation okay cannot be used by the other country lah. So kadang-kadang kalau nak pergi ke level international punya commercialization, okay, then we have to follow the international etc lah, IE dan sebagainya. Okay, these are calibrated independently by absolute measurement of each at the national laboratories. So maksudnya national laboratories tadi, SIRIM tadi lah. The result of such measurement are compared against each other, leading to a world average figure for a primary standards. Okay, are not available for use outside. Dia kata not available for use outside the national laboratory. So maksudnya kalau nak lebih daripada, kalau kita punya produk tu level MS je, tapi kita nak go for luar, okay, overseas, so cannot be cannot be used lah. Kita kena upgrade kita punya standard into international standard to be orang kata trust lah, okay, dipercayai untuk digunakan di luar negara. Kalau tidak, nanti apa-apa berlaku kat luar negara, tak ada warranty dan sebagainya lah. Okay. Alright. And then, secondary standard. These standards are the basic reference standard used by the measurement and calibration laboratories in the industry. Okay. Ini level industry. Okay. Tadi national kan, kalau primary. So, ini kecil lagi. Industry tu sendiri digunakan standard apa? Okay, tapi kalau dia guna dalam industri je, okey lah. Okay, tapi kalau dia nak gunakan dalam Malaysia, dia kena gunakan MS standard. Okay, Malaysia standard. To which they belong, each laboratory periodically send its secondary standard to the primary standard in the national standard library. After calibrate, the secondary standards are returned to the industry laboratory with the certification measuring accuracy in terms of primary standard. Okay, so maksudnya in terms of calibration, the secondary standard ni dia kena bawa pergi primary. Okay. Nak calibration satu-satu alat mahal eh. Saya dulu masa setiap tahun biasanya dia ada satu term. Okay. Kita kena hantar semua alat-alat yang untuk kita nak gunakan sebagai measurement. Osiloskop ke apa ke, kita kena hantar ke primary standard national laboratory. Contohnya kat SIRIM ke apa, dia akan tengok. Kadang-kadang dia tengok. Okay, dia charge kan. Padahal okay je lagi. Tapi yalah, kita nak pastikan produk yang kita hasilkan daripada equipment measurement instrument tadi bertepat tepat, jadi kita kita hantar ke National Laboratory tadi untuk dia orang kata calibrate. Okay. Alright, next is ialah working standard. Working standard ialah the principal tools of measurement laboratory. They are used to check and calibrate the instrument used in the laboratory. Okay, or to make comparison measurement in the industrial application. Okay, so this is working standard yang orang kata level dia lebih kecil daripada industri tadi lah. For example, manufacturer of electronic components such as capacitors, resistors and many more use standard called a working standard for checking the component values being manufactured. So QC dia, dia ada standard dia. Yang itu dia tak beritahu ke orang sebab kadang-kadang standard dia tu dia akan simpan dia sebab menentukan kualiti dia. Okay, kalau dia beritahu ke orang, orang tak belilah produk dia nanti sebab apa ni, standard rendah kan. So orang dah beli rosak baru tahu rupanya standard dia rendah, macam itulah. Dulu kalau masa saya bekerja di Panasonic di Jepun, kita supaya pastikan Panasonic punya produk ni bertahan lama walaupun dia mahal, kita letakkan standard kita tertinggi. Okey, supaya kita pastikan research kita betul-betul matang untuk kita pastikan barang-barang yang kita hasilkan nanti tak ada banyak claim, tak ada banyak ni kan. That's why barang-barang di Jepun memang mahal lah. Kita lalui proses yang banyak begitu panjang. Okey. Untuk pastikan standard kita sangat bermutu tinggi. Alright. Itu masa saya bekerja di Panasonic pun.
Okay, it is widely used for calibrating laboratory instrument for carrying out comparison measurement for checking industrial products. Okay, sebab banyak kan satu dunia buat, kata masa saya dulu, saya buat Blu-ray, Blu-ray drive. Okay, yang mana Blu-ray drive ni ada dibuat oleh Sony, ada dibuat oleh Toshiba, ada dibuat oleh kadang apa nama Philips, ada dibuat oleh Samsung. Jadi kat situ dia ada perbezaan kualiti. Jadi macam mana kita nak tahu perbezaan kualiti tu ialah a different standard in the industry lah. So dari situ, bila kalau pembeli ni dia nak tengok murah je kan kalau boleh. Tapi kadang-kadang harga tu membuatkan boleh equal tu dia punya effort dia macam mana nak level research dia. So kalau orang kata beli barang Cina kan macam mana murah kan. Tapi kenapa dia murah? Ada sebab-sebab dia. Kenapa dia mahal? Ada sebab-sebab dia. Okey, dan dia tak sewenang-wenang dia bagi. Kalau dulu saya buat masa tahun 2006 bekerja di Panasonic, okey. Satu Blu-ray drive harga dia lebih kurang dalam RM7,000-RM8,000. Satu harga Blu-ray drive. Tapi sekarang ni boleh dapat dalam RM400 lah, tapi sebab dah pun kata dah mass production kan. Dulu masa awal-awal produk kita ada 10 unit saja. 10 unit, satu hantar ke Dell, satu hantar ke Sony untuk testing. Satu tu nak buat prototype tu harga RM7,000-RM8,000. Okey, itu masa saya buat di sana lah 2006. Alright, okay, next is standard of measurement category . Nah, ni dah habis. Okay, standard of measurement categories. Okay, kita bahagikan kepada empat tadi kan. Okay, international, primary, secondary dan working. Okay, definisi international. Okay, kita dah cakap menggunakan agreement untuk dapatkan the closest possible accuracy. Okay, kemudian dari segi function dia untuk comparisonkan primary standard. Okay, supaya primary standard ni ada dia punya reference dia kat mana, iaitu international. Yang mana international ni dia adalah dia orang kata paling akhir lah. So function untuk international ni sebagai comparison bagi primary. Okay, kemudian owner dia ialah maintained by the Bureau Weight of and Measures in Paris, where international agreement lah. Dan ini tidak available untuk orang biasa-biasa. Ini untuk experts dan yang terlibat sajalah. Okay, yang menentukan. Saya tak ingat ada satu baca artikel, kalau nak tahu berat ni 1 kilo, kita kena check betul-betul 1 kilo tu dekat mana, dekat Paris lah. Dia ada satu alat penimbang ni memang absolute 1 kilo. Tapi kita tak tahulah kan macam mana dia tahu 1 kilo lah kan. Okay. Ataupun kalau pernah beli emas, beli emas, okay, dia ada satu alat macam mana nak ukur ketulenan emas dan berat emas tersebut. Itu pun salah satu cara macam mana dia nak tahu yang 1 gram tu macam mana dia punya precision dia tu. Kalau tidak, harga dia beza kan. 1 gram sama dengan katakan sekarang berapa ringgit, RM250 dah tak emas. Ada siapa main emas sekarang? Emas dah turun harga. Ada Emas dah turun harga ni. Oh, dah turun . Oh ya, dah turun balik dah. Okay, so kalau siapa pernah jual beli emas, okay, dia ada satu measurement dia yang mana absolute lah. Okay, so daripada situ dia pun mesti kena calibrate mesin penimbang ni kan. Sebab 1 gram dia punya perbezaan harga dia berbeza kan, katakan RM200 kan. Dulu tapi emas dia main harga kat upah, doktor. Upah, tapi tu upah dia ada yang 999 jongkong lainlah kan. Tapi yang upah ni normally biasa dekat dia punya ni lah, kalau ada 915 lah. Wah, betul. Betul lah. Sebab kalau yang saya pernah beli yang jongkong tu, dia memang dah ni lah. Wah, lain macam doktor beli jongkong. Kat mana tu? Bukanlah jongkong, tapi dalam bentuk blok lah, bukan dia yang pakainya lah.
Tapi yalah, sekarang ni kan zaman zaman tak tentu arah kan. So kena simpan jugalah sikit kan, untuk orang kata kalau apa-apa berlaku kan. Itulah. Okay, bukan nak kata kita mampu, tapi katakanlah apa-apa berlaku kan, adalah something kita boleh berpegang. Alright. So primary, these are calibrated independently by absolute measurement at each of the national laboratories. Okay, kita dah sebutkan tadi. Ini dia basically dia nak comparekan sekali semualah. Tadi semua ada satu page kan, slide kan. So ni dia nak perbezaan dia lah. So kita boleh nampak lah daripada international, national. Kalau secondary tu industry, kalau working tu laboratories. Ni kalau dia punya orang kata summary dia lah, summary ya. Okay, kerana function dia lah untuk verification dan calibration untuk secondary punya standard pula. Okay, dia punya function dia. Kenapa kita wujudkan primary ni? Okay, untuk secondary, dia punya owner dia ialah SIRIM lah. Contohnya dalam setiap negara ada setiap, dia ada badan government yang jaga. Okay, ataupun dia punya PLC yang jagalah. And then, dia punya level untuk yang yang pegang dia lah National Institute, SIRIM. Yang ini pun sama, bukan orang biasa-biasa yang kontrol lah. Okay, expert ataupun ni lah yang bahagian standards. Untuk secondary pula, industry, yang mana dia periodically check at the institution that maintain primary standard. Okay, untuk pastikan dia ni sentiasa follow the primary standard and the reference for calibrating high accuracy equipment in industry. Okay, untuk pastikan, katakanlah dia nak hasilkan produk nanti, okay, dia ada, dia punya gunakan instrumen-instrumen yang standard dengan national punya level. Kalau tak nanti, dia kata dia ikut standard tapi rupanya dia calibration untuk device dia pun dia tak buat. Kan, macam mana nak kata dia punya ukuran untuk dia punya level of berat ke apa ke, betul kan? Pergi calibration pun tak buat. So maksudnya dari segi ISO dia tak betul lah kan. So kat situ katoi ke apa, so dia tak dapat ISO ni lah. Okay, so kept by the measurement laboratories and the industry organization concerned laboratory. Okay, so so dia punya tempat dia lah industry laboratories available for ordinary user to check and measure. Ini untuk orang biasa-biasa, untuk dia kerja dia untuk check measure dia punya ikut working standard lah. Okay, the working standard pula untuk laboratory level ataupun tu, and check laboratory information used in the laboratory. Okay, dalam laboratory itu saja. Okay, so laboratories, day to day basis, the standard resistor, capacitance and etc lah. So this is how we work lah normally. Dengar bunyi bising tak? Kalau bunyi bising saya minta maaf ya. Okey, tak apa. Tak apa, biasa gangguan tu. Biasa ya. Okey. Pay ni sekejap je kot dia gerak nanti. Alright. Alright, okey. Dari segi summary, dari segi accuracy dia semakin tinggi daripada working standard ke international standard, dia punya accuracy dia semakin meningkat lah, high. Okay, working standard, I used to measure reference day by day. So, ini orang biasa-biasa buat. Okay, dia just nak check-check je. So, dia punya accuracy dia tak adalah begitu tinggi berbanding dengan international standard yang menjadi, pedoman ataupun rujukan kepada satu dunia. Jadi, dia mesti pastikan accuracy dia very, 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 very high. Okay, supaya level-level yang berikutnya akan follow the accuracy, dia punya ketepatan dalam pembacaan pengukuran dia. Okay, so itu summary dia. Okay, SI unit, okay, current standard, dalam electrical ini kita go to electrical. Okay, current standard, voltage standard, resistance standard, inductance standard dan capacitance standard. So dia ada 5 standard yang dalam electric lah. Okay, so kalau kita lihat ni I current, V voltage, resistance R. Okay, so ini adalah common orang kata-kata apa kata SI unit lah dalam elektrik, yang mana biasa kita kata daripada awal kita belajar hukum Ohm, V sama dengan IR. Okay, daripada situ keluarnya inductance, okay, dalam Henry, dan capacitance F, farad. Okay,
Okay, so daripada situ current, okay, ni masuk pada electrical eh. Mungkin tuan-tuan daripada mechanical atau sebagainya, mungkin susah nak catch up sikit, tapi saya cuba yang sebaiknya untuk saya terangkan dalam of the layman word lah eh. Boleh doktor, boleh. Sebab sebelum ni dah belajar juga sistem elektrik. Prinsip elektrik elektronik dengan sistem elektrik. Ah, okey okey, baik. Dr. Hairul, Dr. Hairul. Hairul ni sudah masyah. Ah, dengan Hairul, Dr. Nurul Ain. Oh, okey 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 okey, baik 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 baik. Okey, Dr. Hairul dia dia terang pun kuat. Dr. Khairi. Oh, okey, Khairi Hari. Khairi, Khairi main basikal. Oh, okey, basikal. Khairi Hari pen eh. Okey, alhamdulillah, alhamdulillah. Okey, baik. Okey, itu orang-orang lama dalam ni, senior-senior saya dalam UTM lah. Jadi biasanya dia lebih lebih pandai nak terangkan tentang elektrikal. Jadi insyaAllah lah. Arwah Dr. Amin. Arwah. Okey, okey, okey. Dr. Amin, Amin Rashid. Aminuddin eh. Dr. Amin. Fatihah untuk dia ya. Okey. Okey, dalam current. Okey, current kita tahu arus eh. Arus ialah quantity of electrical electricity charge. Okey, orang kata charge kan, Q, iaitu kalau simbol dia Q, berapa banyak charge yang lalu pada satu conductor, satu kabel tu dalam masa satu saat. Okey, itu bahasa Melayu dia lah eh. Katakanlah you nak jawab bahasa, nanti online guna bahasa Inggeris ke bahasa Melayu pun tak kisahlah. Yang penting saya faham. Dulu saya belajar dulu dekat Jepun, saya tulis bahasa Jepun. Tapi kalau dah tak boleh jawab, langsung, memang saya tulis bahasa Inggeris lah. Ataupun paling tak boleh jawab langsung, saya tulis formula. Mesti saya belajar kat Jepun dululah. So paling kurang kat situ saya tahu apa, I sama dengan Q bahagi dengan T, berapa bilangan cas yang lalu dalam masa satu saat. Oh, itu puluh lah masa tu. Tapi you all tak kisahlah kalau you nak tulis bahasa Inggeris ke Melayu ke, tak kisah, jadi saya faham lah. T pun ada T. Jawi boleh doktor. Jawi pun boleh, insyaAllah saya faham. I I ialah arus. Arus eh. T tu ialah masa eh. Q tu okay, ialah bilangan cas. Okey, bilangan cas yang melalui satu konduktor. Konduktor tu contohnya wayar lah eh, dalam masa satu saat. Okay. Jadi dalam satu saat berapa bilangan cas yang lalu? Okay, so itu adalah arus. So maksudnya arus air. Contohnya maksudnya hello, hello. Kalau mekanikal biasa Q to heat. Masalah oh, Q to heat. Q to okay, heat. Thermal lah. Thermal. Okay. Satu yang baru untuk saya belajar. Terima kasih. Okay. Q lah. Okay. Alright. Tapi untuk electrical, Q tu charge lah. Bilangan charge. Okay, so I equal to Q bagi T, yang mana unit bagi I ialah ampere, manakala unit bagi electrical charge tadi, Q tadi ialah C, kolom. Okay, kolom. Okey, satu kolom sama dengan 6.24 sekali 10 kuasa 18 elektron. E, elektron. Elektron yang lalu, yang melalui pada cas tadi, dia lawan tu dia dapat arus. Okey. Doktor, kalau, apa beza I sama dengan VR dengan I sama dengan QT ni? Okey, I sama dengan VR, nanti kita pergi V apa benda pula. Sebab yeah, kalau yang belajar yang masa sistem elektrik tadi, current tu I sama dengan VR. Yang ni current juga kan, electricity charge. Betul. Tapi untuk gunakan I sama dengan VR tadi, basic dia ialah I sama dengan Q over T. Oh, okay. Sebenarnya basic fundamental dalam arus ni, unit SI untuk ampere, untuk arus ni ialah Q bagi dengan T. Bila dah ada dapat I ni, baru keluar I sama dengan VR. Baru kita tahu V apa, baru kita tahu R apa. Barulah dia keluar. That's why I ni ialah yang paling basic sekali. Iaitu terhasil daripada charge. Q over T.
Q over T. Dapat bilangan charge, dapat T. That's why baru kita akan dapat I ni lah. So kita tahu satu kolom sama dengan 6.24 kali 10 kuasa 18 elektron. Okay, satu kolom ni. Yang ni nak tahu macam mana saya dapat ni, saya pun tak tahu. Saya pun lupa macam mana dia dapat ni. Rumus dia, rumus dia kata. Itu rumus dia. Ya, yeah, betul. Tapi macam mana dia dapat. Macam mana dia dapat ni, dia ada sejarah dia, macam dia cara dikira, saya tak boleh nak cerita ni sebab pun saya dah terlupa. Okay. Alright. So, the volt, okay. Volt, voltan pula eh. Voltan ialah potential difference between two point on a conductor carrying a current 1 ampere. Okay. Bila dia satu conductor tu, satu cable tu, untuk carry 1 ampere, berapa dia punya perbezaan di antara satu point dengan satu point? Kalau dalam bahasa Melayu dia ialah keupayaan potensi. Potensi keupayaan. Macam itulah. Okay. Untuk bawa 1 ampere dari satu tempat ke satu tempat. Okay. Itu voltan. Okay. So daripada situ hasilnya, when the power dissipate between this point is 1 watt. Okay. Watt, 1 watt P sama dengan VI. Okay. P sama dengan VI, iaitu P kali P sama dengan VI, iaitu voltan kali dengan arus. Kita akan dapat power yang mana 1 watt. Jika 1 ampere, maksudnya masa tu ialah 1 V lah. V ialah 1 juga. So voltan ialah electromotive force, EMF, iaitu potential difference. Okay, perbezaan keupayaan untuk bawa arus tadi yang 1 ampere, okay, dalam satu cable, satu point ke satu point. Okay, kalau kita boleh katakan 1 watt sama dengan 1 joule per second. Joule ni tenaga lah, tenaga yang digunakan untuk menggerakkan daripada satu satu tempat ke satu tempat dalam masa berapa saat, berapa masa eh. Ini kita boleh kaitkan dengan kita punya ni power sama dengan work, berapa banyak kerja dalam masa yang tersebut lah. Okay, kalau maksudnya kalau makin cepat dia punya masa yang diperlukan, okay, maksudnya dia punya power dia tinggi lah eh. So kejap saya kembali kepada yang ni. Volt iaitu watt bahagi dengan ampere. Yang saya katakan P, watt ni P lah. Power sama dengan voltan kali dengan I. Okay. Dan joule, okay, iaitu watt ialah power. Joule bagi dengan S. Joule sama dengan N over M. Work bagi energi. Ini semua ada kaitan-kaitan dia lah. Okay. So, 1 joule of work consider done when dia punya satu kolom tadi digerakkan melalui satu potensi, satu perbezaan keupayaan, satu volt. So, satu elektron tadi. Ini basically, ini adalah sejarah-sejarah dia. Basic-basic dia, tapi dia tak tahu, senang je lah. Tengok you punya kalau susah sangat nak ni kan, nak faham benda ni, you boleh cakap power sama dengan VI ataupun V sama dengan IR, I sama dengan Q over T. Biasanya saya kalau susah sangat ni, saya hafal formula dulu. Daripada formula tadi, saya cuba kaitkan dengan perkataan. Okay. Kalau kat sini dapat baca benda ni kan. Betul. Hafal formula je senang. Take as simple lah. You pun, you all pun just tahu je kan. Bukannya nak betul-betul bekerja dalam elektrik kan. Tapi kadang-kadang guna juga betul dalam kerja ni, elektrik ni. Kita dapat relate kan, kalau tak dapat nanya juga, tanya orang elektrik lah. Kalau ni kan. Kena tahu elektrik ni. Sebab ada jasmin. Okay. Kalau betul-betul nak tahu, then kita boleh coding lah.
So EV is used in the case very small energy level associated with the electron. Electron ni memang kecil lah. Okay. Elektron ni paling kecil. Dia macam atom lah. Atom terbagi kepada proton, elektron dan neutron kan. Dia adalah satu, apa orang kata, dalam satu molekul tu benda yang paling kecil lah. So macam mana kita, pergerakan dia itu kita sampai panggil elektron. Okay. Okay, so tadi yang kata V sama dengan IR tadi. Bila kita nak dapatkan resistance, kita dah tahu voltage, keupayaan, kita dah tahu current, baru kalau kita dapat resistance. Ha, okay. So ini adalah derivation, derived unit yang mana a resistance which permit a current flow of 1 ampere when the potential difference is 1 volt. Okay. Bila kita nak lalukan pada satu kabel ke atau satu item resistor, okey, yang mana dia permit ni maksudnya approve, dia membenarkan, okey, arus melalui satu upayaan tu, perbezaan keupayaan sebanyak 1 volt dalam masa sama dalam 1 ampere. So dia akan dapat satu resistance. Okey, ini hukum Ohm lah. Okey, hukum Ohm, that's why ini kita panggilkan resistance standard. Hukum standard perintang, yang mana kalau dalam ni kita panggil hukum Ohm lah. Kenapa Ohm? Orang yang jumpa nama Ohm, Ohm lah. Ohm, bentuk dia macam omega, tapi kalau saya pun tak tahu apa perbezaan omega dengan ini. Saya pun tak go deep. Okey, tapi inilah ohm untuk resistor. Okey. So bila kita dah dapat bacaan voltage, kita dapat bacaan current, kita akan tahu berapa current resistance tadi. Ini yang dikatakan indirect measurement. Okey, indirect measurement. Okey. Okey, untuk inductance, ini unit dia Henry. Okay, Henry. Kenapa nama Henry? Saya pun tak pasti. Mungkin orang yang jumpa nama Henry. Okey, the inductance of a circuit is a 1 Henry when an EMF of 1 volt induced by the current changing at the rate of 1 ampere per second. Okey, dia adalah satu jenis coil lah. Okey, iaitu unit magnetic flux, iaitu Weber, WB, Weber defined as a magnetic flux which linking a single turn coil. Okay, ni basically kalau coil-coil yang bentuk yang macam apa orang kata spring tu, dalam apa, dalam electrical ada. Okay, kalau resistance bentuk dia biasa macam apa, yang zigzag tu kan. Okay, kalau inductance dia bentuk coil. Okay, dia bentuk coil. Dia bentuk orang kata macam spring lah. Kalau simbol tu dia macam spring. Okay. Yang mana produce an EMF of 1 volt when the flux is reduced to 0 of a constant rate 1 second. Okay. Kalau lihat inductance equal to 1 Henry sama dengan 1 Weber bagi dengan 1 ampere. Iaitu 1 Weber sama dengan 1 volt kali dengan 1 S. Ni actually. Yalah. Tapi itulah. Biasanya kalau macam saya boleh katakanlah online, kalau katakanlah subjek online, benda-benda ni you all boleh aku kata merujuk lah kan. So, biasanya soalan akan diberikan secara soalan open ataupun you all boleh buka buku sebenarnya. Alright. Tapi saya rasa sem lepas memang macam tu lah kan. Macam mana tu? Open book sem lepas you all. Exam. Exam open book ke atau apa macam mana? Masa sem lepas waktu sem. Nak open book tu, kalau open book soalan susah, tak boleh nak jawab. Open book ke? Soalan tricky tu. Soalan tricky Dia dia ada Ada 4 soalan dah boleh jawab 2 soalan ke 3 soalan je. Lagi 1 soalan tak sempat jawab. Tak tahu, harap-harap yang subjek ni tak adalah tricky. Sebab kita yang semester lepas belajar direct. Lepas tu bila keluar final, soalan semua trick. Oh ya. Habis pening semua. Jam
Saya dulu masa saya belajar sekejap dekat Malaysia lah, dekat YouTube app. Sama okay. jugalah saya belajar calculus. Okay, buat kameran sampai 2 je. Bilik exam sampai 5. Wow. Macam mana gaya tu? Integral tu. Integral. Integral tu biasa 1-2. Okey, satu kameran. Okey, selesai satu kameran. Kita buat kali kan. Bilik exam dia bagi 5 kameran. Itulah. Aduh, ini... So, untuk subjek ni macam mana tu? Harap-harap jangan tricky lah. Alah, kita cuba ni lah kan. Apa nama? Kalau kita kena bantu sikit. Sebab apa, kita orang ni yang 6 orang ni pun yang tak dapat skip lah. Yang lain semua dapat skip. Aduh, patutnya kita orang pun dapat exemption lah subjek ni. Senang. Kalau dapat lepaskan subjek ni. Pasti. Kenapa ada yang skip, ada yang tak skip? Boleh saya tahu? Mungkin kita orang ni ambil belajar tahun bila, 99 apa semua. Mungkin syllabus tu tak sama. Kata, syllabus kita terlalu lama agak. Waktu sijil ke diploma kita tu. Dia tak ada exemption, tak boleh skip. Lepas tu terpaksa lah kita ambil. Majoritinya semua grup satu lah yang tak dapat skip tu. Sebab kita punya subjek dulu pelik-pelik sikit. Teknologi haba dan mendali lah. Kaji sawat. Jadi dia bila ni tak dapat ni. Padahal silibusnya sama. Cuma nama tajuk subjek tu jadi lain. Tu yang tak dapat skip tu. Tapi betul, sebelum ni saya dengar subjek ni pun susah juga dia nak lepas eh. Kadang-kadang yang saya tengok kelas-kelas part time saya yang elektrik yang pernah satu kelas dengan kita orang pun ambil pun ada yang dapat D, dapat C je. Memang susah ke subjek ni, doktor? Basically subjek ni bagi saya lah tak susah. Bagi saya lah, saya pun agak terkejut juga bila student PA saya, dia kata, kenapa ulang subjek? Dia kata, susah lah. Saya pun agak pelik juga bila saya tengok slide, tak susah sangat lah. Tapi majoritinya ada. Kami daripada mekanikal ni memang cukup takut lah nak ambil subjek ni bila dengar yang geng elektrik kita pun ada yang kantoi dan yang dapat D kan. Kita yang mekanikal ni lagi dah seram lah. Takut juga. Tu yang doa-doa hari-hari minta dapat skip ke, tak dapat kita on je lah. Yalah, tak apa kita sama-sama. Saya pun cuba bantu. Yalah, you all pun dah effort dan apa dah banyak you berhabis untuk ni kan, keluarga korban semua kan. Tapi insyaAllah lah kita cuba bantu pada yang ni. Tapi insyaAllah lah. Subjek ni ada yang sebelum ni yang online ni, doktor? Subjek ni online saya rasa ada. Yang final exam online ada tak dalam sem lepas ke dua sem lepas? Ada. Tapi macam mana result tu? Okay, yang untuk bahagian saya, actually this is my first time lah ajar subjek ni. Saya dalam online lah. Jadi saya tak pasti. Tapi so far tu lah dalam theoretical sendiri yang apa yang diajar dan sebagainya. Itulah. Biasanya macam susah lah tapi saya tak pasti. Nanti saya cuba check. Semenjak dia ambil online ni ada yang fail lah doktor? Kalau doktor tengok lah. Kalau yang bersemuka pun ada yang fail. Ini kalau online saya tak tahulah macam mana keadaan kan. Tapi kalau online pun lulus, apa ni ada fail pun lagi susah lah. Itu orang cuba lah untuk nak lepas subjek ni. Okay. Baik. Tak apa, saya akan cuba tengok yang pasti punya ni. Atau first semester tengok macam mana lah mana yang sama-sama boleh ni lah. Okay, yang penting boleh grad sebab you all pun dah korban a lot kan masa waktu satu ahad family pun semua. Alright, 2.5 tahun kira tu itulah betul. 2.5 tahun is not easy things kan. Keluarga nak kena tahan sabar lebih lama daripada saya buat PhD. Kita bukan apa ini, kita first batch. Penentulah kepada PPSS ni long term lagi ke tidak kan. Kita risau MQA ke BM ke bergantung pada kita orang enggak first batch ni. Kalau kita orang first batch ni pun ramai yang gagal ke apa, takut susah PPSS ni nak ni kan.
sustain. Saya pun dimaklumkan macam tu. PPSA pun try to make sure apa lecturer-lecturer pun cuba keep motivate lah. Motivate apa yang apa pelajar-pelajar yang masuk dalam PPSH ni untuk sama-sama teruskan. Dan actually saya sebenarnya apa-apa pun saya punya hidup prinsip saya ialah apa kita membantulah prinsip saya. Apa-apa pun buat kan kita bila kita bantu insyaAllah Allah akan bantu kita daripada benda yang kita tak sangka-sangka lah. So I insyaAllah tu insyaAllah. So insyaAllah lah kita sama-sama saya cuba buat bahagian saya untuk bantu. Walaupun sama-sama boleh bantu diri you all dan kawan-kawan, kita akan cuba ni lah yang terbaik. InsyaAllah okay. Ada. Okay, baik. Alright, kita sambung sikit lagi. Sebenarnya banyak lagi ni, tapi mungkin saya nak laju-lajukan sikit ya. Kalau saya boleh. Kalau ada pertanyaan boleh beritahulah eh. Tengok slide banyak tu doktor sampai 114. Boleh habis ke hari ni? Itulah saya, tapi saya rasa yang lepas ni lebih kepada gambar-gambar banyak. Okay. So next ialah Farad. Okay Farad, kalau dalam kapasitor, okay unit dia ialah Farad lah. Okay. So Farad ni ialah satu kolom bahagi dengan satu volt. Okay. Iaitu satu kolom Q, satu Q bahagi dengan satu V. Q over V yang mana satu Q ialah satu ampere kali dengan satu S. Satu S ni ialah T lah. I kali T. Ni boleh katakan eh. Q tadi I. Bila kita nak dapatkan Q, I kali dengan T, betul? Okay, so doktor, I besar ke I kecil? I besar. Okay, I besar sama dengan Q bahagi dengan T. Jadi Q sama dengan I kali I kali T. Okay, betul. Okay, so IT Q sama IT, jadi T Q bahagi T C, farad ni sama dengan C eh. Kapasitor, okay. Kapasitor sama dengan Q bahagi T. Q bahagi T. Jadi kalau kita gabungkan IT terus sama dengan okay, C sama dengan Q IT. So kita akan dapat C sama dengan okay, Q bahagi T. Alright, so sama dengan ini kita boleh masukkan lah value-value dia yang antara apa-apa yang kita digabungkan bila keluar soalan nanti lah kan. Yes, okay, ini part 2 eh. Okay, part 2 ialah kita masuk part 2 iaitu karakteristik. Karakteristik ialah performance dari segi statistik. Error, type of error, kita akan tengok. Kemudian dynamic, statistik dan sebagainya. Okay, sebelum saya nak tanya, tadi yang kita SI apa semua ni, okay tak? Boleh clear? Okay, Dato, okay. Okay, so kita masuk ke part kedua. Alright, performance. Okay, performance ni kita Dato, tak apa dengar sangat lah Dato punya suara. Okay, sorry. Saya terlepas pegang dia punya mic. Okay, jadi dari segi performance, dia ada statistik dan dia ada dynamic. Okay, untuk statik, statistik. Statik, dia ada kita go for error.
dynamic dari segi statistik analisis dan sebagainya. Okay. Okay, next, untuk performance characteristic, definition dia, characteristics that show the performance of an instrument. Okay, so kalau kita nak tahu kita punya instrument tadi itu dia punya level of, contohnya accuracy, precision, resolution dan sensitivity. Okay, so benda ni lah menentukan performance kita punya instrument tadi lah. Okay, so dari segi importance, okay, kepentingan dia untuk memastikan, okay, user to select the most suitable instrument for a specific measuring job. Okay, so daripada situ kita tahulah, oh, alat ni accuracy dia high, alat ni dia precision dia high, alat ni resolution dia high, sensitivity dia high. So bagus untuk buat kerja kita. Kalau dia punya accuracy dia rendah, nak guna buat apa kan? Sebab tak boleh dipercayai dia punya tahap ketepatan dia kan. Baik kita tak payah guna apa-apa kan. So contohlah, tapi kalau kadang-kadang kita just nak tahu je, then bolehlah guna. Tapi nak menentukan height tu macam mana, doktor? Okay, nak menentukan high dia tu, okay, this is have a lot of research lah. Okay, have a lot of research dan kadang-kadang kita kena buat perbandingan lah. Okay, satu alat dengan satu alat yang lain. So, katakanlah ni bacaan dia apa nama, 1.something volt. Yang ini ni. Dan biasanya bila high dia, dia akan tengok kepada cost lah. Okay. Dia akan tengok cost dia tinggi and then dia ada dia punya spec dia. Spec dia contohnya berapa banyak error dia. Okay, kalau error dia 0.001 ke, bila dia kata error dia tu yang dia declare tu itu, then this is a high accurate lah. Okay, high accuracy. Okay, so kita tengok kat berapa banyak error dia kalau dekat dia punya tu lah, apa nama, dia punya spec dia. Kalau sebelum kita nak beli alat tu bagus atau tidak lah. Okay. Alat tu contoh macam sensor yang ada kan? Alat tu sensor ke kan? Selain tu contohnya multimeter ke? Tapi multimeter. Tak adalah sangat lah. Biasanya more kepada sensor lah. Okay. Contohnya sensor kita nak gunakan tu, sensor tu apa nama, dia punya sensitivity dia rendah. Sensitivity dia rendah ke, resolution dia ke, sampling time dia ke dia ambil yang boleh setiap berapa second ke, padahal kita nak sampai 1 millisecond perlukan bacaan kan, tapi dia ambil 1 second pun tak bagus juga. Accuracy dia, error dia tinggi kan, contohnya 1 sampai 10% dia punya error pun tak bagus juga kan, sebab kalau 10% tu kira besar lah kan. Contohnya kita ada GPS, satu lokasi dia patutnya kita pada satu lokasi, tapi disebabkan GPS tu dia punya accuracy dia within 5 meter. Kita boleh bayangkan 5 meter tu jauh kan? Kan? 5 meter tu jauh. Jadi dia tak accurate lah. Dia tak accurate, patutnya dia dah perlu direct dekat kawasan tu, tapi dia dah pergi lebih lingkungan lebih kurang 5 meter sekeliling. Okay, so dia tak accurate. Alright. So, basic characteristic ada static dan ada dynamic, yang mana static ni measuring a constant process, manakala dynamic ialah varying process. Varying ni berubah-ubah lah. Okay, varying ni berubah-ubah. Manakala static ni ialah constant. Okay. Dia tak berubah. Static lah. I think you all mechanical lagi terror lah kot. Static mechanic. Dynamic semua. Alright. Dah ambil. Settle lah Alhamdulillah lah. Okay, untuk characteristic static. Okay, static characteristic can be divided into several type, iaitu contohnya accuracy, precision, resolution, sensitivity, expected value dan error. Okay, ni antara static. Okay. Yang mana accuracy ni, the degree of exactness. Okay, closeness of the measurement compared to the expected desired value. Okay, kalau kita lihat kat sini, the closeness to the desired value. Okay, or closeness of the instrument output to the true value. Okay, to accuracy. The measurement quantity as the per standard. Ikut standard, dia punya exact dia kalau kita baling panah anak panah tu tengah-tengah dia.
Itu dia punya exact value lah. Okay. So relative accuracy A equal to 1 tolak YN minus XN per YN. So kita akan dapat percentage of accuracy dia, iaitu katakanlah 100% tolak berapa percent of error dia. So kita dapatlah accuracy dia. Nah, itu cara kira accuracy lah. Okay. Yang mana jarak antara kita punya tembakan anak panah kita daripada hasil anak panah dia punya jarak kepada titik tengah dia tu. Okey, tu kita dapatkan accuracy dia lah. Kalau orang tu memang terror betul anak panah tengah-tengah, so maksudnya accurate lah. 100% accurate, betul. Percent error tu kita nak dapatkan dulu tak? Macam mana? Percent error tu kita nak dapatkan dah? Jarak. Kat barang eh? Error tu kita akan dapat contohnya ialah kan, kita nak beli produk apa nama instrumen tu kan, kita boleh tahu dia plus minus berapa persen. Kat situ error. Dia dah tulis kat situ error dia saja. Ya, accuracy dia tu dia dah tulis kat situ. So kita boleh tahulah accuracy tu sama dengan 100 tolak kepada accuracy akan dapat berapa error dia tu. Okey. So maksudnya produk instrumen tu dia kata accuracy dia katakan 80%. Maksudnya error dia 20% lah. Okay, faham. Okay, faham eh? Sebab dia tolak-tolak gini je. Okay. Alright. So itu adalah accuracy. Precision pula ialah a measure of consistency. Consistency of repeatability of a measurement. Successive reading do not differ. Okay, maksudnya precision ni dia benda yang lain pula. Tadi kita tengah-tengah tu ialah exact value ataupun desired value kan. Anak panah betul lah, anak panah. Contohnya gambar macam ni eh. Okay, tengah-tengah ni kalau betul-betul kita dekat sini maksudnya kita accurate lah. Kalau kita dekat tepi ni maksudnya tak accurate. Betul? Sebab kita bandingkan hasil daripada titik kita yang kita measure ni tadi dengan titik tengah. Tetapi precision, macam mana kita nak, walaupun dia tak accurate, kalau accurate kat sini, kalau precision dia tak accurate tapi dia berada repeatability. Dia nak dapatkan bacaan dia tu sentiasa consistent. Walaupun dia tak accurate tapi dia consistent. Macam kat sini kan, dia tak accurate tapi dia konsisten dekat sini. Ni ibaratkan dikatakan high precision tapi low accuracy. Faham eh? Okay. Oh, macam tu. Accurate ni kat tengah-tengah. Desired. Oh. Walaupun dia constant eh? Walaupun dia constant. Kalau dia macam ni, ni high precision, high accuracy. High accuracy. Okay, baik. Okay, kalau dia macam ni, high precision tapi low accuracy sebab dia jauh daripada ni. Kalau kat sini pula dia high accuracy, high precision tapi dia low accuracy. Low accuracy juga. Kalau kat sini pun dia tak lagi, dia tak high precision, dia low precision sebab dia mencapah. Dia low juga accuracy. Okay. So macam tu. So boleh bezakan antara accuracy dengan precision. Boleh. Okay, good. So maksudnya P precision tadi 1 tolak dengan XN tolak X keseluruhan. Average set of measurement. Ni average set of measurement ni maksudnya dia punya bacaan dia kat sini lah. Average dia berapa. So kalau bacaan average dia ialah bersepah-sepah macam ni. So memang dia tak high precision lah. Tu level of precision. So dia ada ni average ni. Dia bahagi dengan average and dia kena kira average juga lah. Okay, so kat sini dia tak ada average. Dia sebab dia target terus dekat exact value. Okay. Alright. Okay, so selain daripada tu, resolution ialah the smallest change. Okay, the smallest change or interval in the measurement variable to which an instrument will respond. Okay, maksudnya satu-satu bacaan yang kita nak ambil tu berapa interval yang kita boleh ambil. Okay, berapa banyak interval yang kita boleh ambil. Adakah setiap 1 second ke ataupun setiap 2 second ke, adakah setiap 1 jam. Kadang-kadang
satu-satu device tu dia boleh ambil setiap satu jam. So antara satu jam tu bacaan tu takkan kita tak nak ambil kan. Tapi kadang-kadang bila kita terlalu high resolution pula, dia masalah pula. Jadi mahal sebab proses dia lebih tinggi, lebih banyak untuk dapatkan setiap bacaan untuk setiap satu second ke satu millisecond ke. So processing time dia akan kena lebih cepat supaya dia tak hang kan. Tapi kalau yang low resolution ni setiap satu jam baru dapat, itu murah-murah lah barang. Okay. So tu maksudnya resolution. Berapa banyak, kalau ibaratkan macam kita punya TV eh, TV. TV kan sekarang dah sampai 4K, 8K betul? High resolusi betul? Full HD, HD. Dulu HD pun dah cukup baik dah. Tapi sekarang ni full plasma. HD. Kan, plasma kan. Sekarang ni dah 4K sampai lubang hidung, nampak bulu hidung pun nampak betul? Sebab sampai every milimeter dia boleh nampak. Every micron pun dia boleh nampak kan. Sebab resolusi dia very tinggi. Kan, dulu kata dapat TV full HD tu kira hebat lah tu. Sekarang ni tengok 4K lagi detail kan. So macam tu lah. Resolusi ni ibaratkan macam kedetailan, detailnya dia punya ambil measurement tu. Okay, tu resolusi. Okay, sensitivity pula is ratio of change in the output response of the instrument to change of input or measurable measured variable. Maksudnya bila kita ubah dia punya apa nama parameter tu, dia cepat bertindak tak untuk sensitif tak untuk dia mengubah bacaan tu. Itu maksudnya sensitivity. Okey, macam kita kan orang menganjing lah contohlah kan, ni tak, benda tak baik lah. Menganjing kita, kalau kita sensitif kita akan naik kan, marah kan. Tapi kalau orang tak sensitif, alah, yalah, ya, macam tu lah. So, satu-satu perubahan tu dia sensitif atau tidak. Okay, itu alat tu jugalah. Kadang-kadang high sensitivity jadi mahal lah biasanya kan. So, dia biasanya benda-benda tu ada diberikan dalam spek lah. Dalam spek. Cerita ni saja saya buat tamsilan. Tamsilan untuk benda-benda yang kita mudah faham apa maksud benda-benda tu supaya kita cuba dapat relatekan dengan device kita lah. Okay, expected value, the design value or the most probable value that expect to obtain. Okay, expected value ni faham lah kan, apa yang kita expect. Expect yang kita boleh dapat daripada measure tersebut. Okay, error ialah deviation. Deviation ialah perbezaan of the true value from the desired value. The true dengan desired lain. Okay, desired ni apa yang kita nak lah, expect. The true value apa yang kita dapat lah. Okay, yang kita dapat sekarang tu tolak, kita akan dapat error. Okay, error eh. Okay, next. Static error ni terbahagi pada dua. Error dalam measurement dan type of error dia kita boleh katakan sebagai gross error, iaitu Hoffman error, ataupun systematic error, ataupun random error. Okay. Saya rasa dalam fizikal pun biasa, dalam elektrikal pun ada. Okay, yang mana error dalam measurement, it can be generalized that no electronic component or instrument is perfectly accurate. So, tak semua component ni ada accurate. Okay, all have some error and accuracy. Dan ada inaccuracy ni lah. So, very difficult to define the value. That's why kita ada some different yang kita either small or large between the measured value and the true value and unknown quantity. So untuk dapat absolute value E, okay, kita boleh tolak YN tolak XN, iaitu YN ialah yang sepatutnya kita patut dapat, tolak dengan measured value, hasil daripada measurement kita. Katakanlah kita expect panjang tu ialah sepatutnya memang 1 meter, tapi kita measure-measure rupanya dia 90 cm. Jadi alat tersebut tak accurate lah. Okay, dia ada error 10 cm. Betul. So kalau kita kira dalam percentage, kali dengan 100, kita akan dapat berapa error dia. Okay, macam sama juga macam tadi, kita kata accuracy tadi 100 tolak percentage error, kita akan dapat accuracy.
ataupun kita dah dapat error 100 tolak accuracy yang diberitahu dalam spek tersebut. So kita dapatlah error. Okay. Alright. So ini adalah error. Error dalam measurement. Okay. Relative accuracy. Relative accuracy ialah A sama dengan 1 tolak YN tolak XN bahagi dengan YN. Ini kita boleh kaitkan dengan yang inilah. Okay. Yang mana satu tolak dengan error, kita akan dapat relative accuracy ataupun accuracy yang tadilah saya cakap tadi. Okey, iaitu accuracy sama dengan 100 tolak error. Ini error, satu tolak error kita dapat accuracy. Tapi dalam percentage kali dengan 100 jelah. Okey, boleh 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 ikut eh? Boleh saja, boleh, boleh. Boleh. Okey. Okey, precision pula ialah satu tolak XN tolak XN per XN average. Okey, ni berbalik pada yang tadi lah precision eh, iaitu XN ni kita average kepada total set tadi. And then kita tolak dengan average, kita akan dapat ke tempat tu punya precision lah. Kalau dia bersepah-sepah, so average dia akan jadi tinggi kan, berbanding daripada average dia yang dekat-dekat tu. Okey. Okey, so that's why untuk dapat precision ialah satu tolak yang dia punya ni lah value ni, and then kita dapat precision. Okay, example eh, example. Given the expected value, voltage value across a resistor ialah 8 volt, 10 volt. Okay, sama. Ini kita fikir dalam bentuk elektrik eh. 80 volt. Tetapi measurement dia 79 je dia dapat. Jadi, cuba kita kira macam mana dah dapat absolute error dia. Okay, kemudian dia bila dah dapat absolute error, kita kira berapa percentage error dia. Dan daripada berapa percentage error dia, kita kira berapa relative accuracy dia. Dan daripada relative accuracy dia, kita boleh dapat kira berapa banyak percentage accuracy dia. Okey, cara dia simple. Absolute value E sama dengan 1V. Macam mana dapat 1V? Ada siapa boleh jawab? Tak tahu tu mana dapat 1V. Macam mana dapat 1V tu? Okey, macam saya katakan tadi, kalau panjang, kita target, kita expect 1 meter. Tetapi kita ukur-ukur dapat 90. Okey. Jadi error dia berapa? Error dia? Ha. Oh. Kita expect dia 1 meter. Uh-huh. 100 centimeter. Kita kira-kira pakai tu, kita punya alat yang kita beli tadi 90 cm je. Yang jarak tu ialah 90 cm. Jadi kita punya 1 cm. 10 cm lah kan? Kan? Dia punya error. Samalah juga. Jadi kita expect patutnya alat tu ukur 80 volt. Tapi dia bagi 9. Betul. Ada 80. 1 volt lah. Okey, alright. Faham, faham. Tolak 79. Okey, itu simple lah, simple. Kita expect anak kita dapat 10A. Okay, macam tu lah kan. Tapi dia dapat 9A. Memang takdir, memang ni kan. Tapi kalau dari segi apa, kita valuekan dia, error dia ialah katakanlah satu error. Satu A error kan kat situ. Tapi bukanlah kesilapan dia apa semua lah kan. Itu bergantung. Macam ni lah, 80 dah 4 flat. Dapat 7. Pak A minus. Itulah. Tapi 79 kena bantu jadikan 80 sebab dia ada apa kata? Borderline. Tangan doktor. Tali pisau pada doktor tu. Ya, betul-betul. Tapi insyaAllah kita sama-sama bantu. Saya pun tak sukalah ni naik-naik orang kan. Terima kasih Dr. Umar ni. Ya, okay. No worries. Okey, saya pun sama dulu, saya pernah dibantu oleh ramai orang. Saya dulu kan, saya tak tahu lah, saya bangsa di Jepun cerita lagi eh. Ya. Okey, saya di Jepun dulu, saya ambil 100 subjek calculus eh. Saya dapat A. So, jawapan lebih kurang sama saya. Saya dapat A, dia dapat D, fail. Oh, kenapa tu? Dia jawab yang bahasa Jepun. Jawab bahasa Jepun. Macam mana? Okay, cerita dia bila saya, kawan saya dia tak puas dia lah kan. Sebab kalau di Jepun, D fail eh, C okay lagi.
Boleh dapat kredit. Kalau D je fail, bawah 60% fail. Kalau di Jepun. Eh. Jadi markah dia 56. Ada satu soalan tu, memang sebiji jawapan dia macam saya. Tapi saya cakap, masa tu exam dia tipu saya lah. Tak tahulah. Saya tak tahulah profesor tu dia boleh hidu. Tak tahulah kan macam mana. Tapi dia pandai lah jaga aib. Dia cek plagiat. Dia cek plagiat. Saya tak tahulah macam mana kan. Tapi kawan saya tak berhati. Sebab nak ambil subjek tu susah. Memang kalau nak repeat, clash waktu lah semua kan. Jadi kalau boleh dia nak apa, dia nak luluskan lah. 4 markah je lagi kan, nak dapat 60. At least nak luluskan. Lepas tu kami berdua pergilah jumpa. Tapi dia komplain lah, "Prof, ini sama apa jawapan saya sama dengan jawapan Anwar ni," dia kata. Lepas tu kawan apa tu profesor ni, dia simple dia jawab. Dia kata, "He is lucky," dia kata. Tentu. Saya terdiam. Kawan saya pun apa terdiam. Kenapa dia lelaki kan? Tapi kawan saya memang tahu sebenarnya dulu Azhar tu dia tiru saya. Jadi dia tak nak cerita lebih lah. Sebab sebenarnya saya nampak kat situ, nampak sebab kawan-kawan Jepun ramai lagi kat situ. Dia macam nak jaga aib. Tapi terus kami, okay. Kalau dia kan nanti dia cerita sisa sebenar kan, nanti lagi kata. Saya tak tahulah kan. Cerita-cerita je lah. Tapi saya pun banyak dibantu oleh supervisor saya, profesor saya, ramai orang sekitar saya kan. Even masa kawan-kawan Jepun saya pun, alhamdulillah lah. Saya kalau exam ke apa, memang selalu dapat bantuan daripada mereka. Sebab nak faham soalan-soalan bahasa Jepun bukan senang. Memang saya dulu memang struggle lah. Tapi alhamdulillah saya dapat grad dalam masa 4 tahun degree saya. Alhamdulillah. Dapat kerja di sana, alhamdulillah, memang syukur. Saya pula doktor dah 2 tahun dekat UTM. Lepas tu dah tak boleh nak pergi, sambung pula kat UTM ni. Mengharapkan lecturer-lecturer UTM lah bantu kita. Kat UTM tu asyik repeat. Okay. Kita cuba mana yang as long as you all ada effort eh. Kalau kat Jepun dia ada satu markah, 10 markah effort eh. Kalau dapat tu. Markah effort ataupun kehadiran dia kata. Tapi kat situ dia dapat effort kita lah. Datang awal ke. Ni ke apa kan. Baik. Apa nama. Manusia sama manusia kan. Okay. Okay. 3 minit dah saya cerita. Minta maaf. Okay, percentage error. Okay, macam mana kita dapatkan percentage error? Okay, kalau tidak, kalau tadi kita nak dapatkan percentage error ialah hasil daripada kita punya value tadi tu, kita bahagi dengan expected kita. Katakanlah, tadi satu vote dia miss kan? Okay, jadi cara kira dia ialah 1/80. Okey, sebab dia kat sini expected dia 80 kan. Jadi 1/80 kali dengan 100. Okey tak? Sebab absolute error ni sama dengan error and expected kali dengan 100. Okey. Absolute pula ialah sama dengan expected tolak dengan expected tolak dengan measured. Maksudnya expected ialah 80, measured ialah 79, jadi satu lepas satu vote. Sekarang ni tu kita dapat error. Sekarang ni percentage error pula. Error bahagi dengan expected. Expected ialah 80, jadi 1/80 kali 80. 100. Dapat 1.25 tu. Betul kan? Okay, good. Okay, good. Next, dalam bentuk persen ni dah. Ya, betul. Untuk dikali bagi dengan persen. Tapi jangan error kali dengan persen terus. Kita kena bagi expected. Sebab expected ni tak tentu lagi 100, tak tentu lagi 80, tak tentu lagi 50. Bergantung pada ni. Okay, betul. Value yang dibagi. Okay.
Kemudian relative accuracy. Relative accuracy ialah satu tolak dengan berapa? Satu volt ni, katakan. Y apa ni dipanggil? Y apa ni tu? YN. YN ialah expected. Expected. XN? XN? XN ialah measured. Okay. YN ialah expected. XN ialah measured. Okay. Jadi maksudnya relative. Jadi maksudnya berapa? 100 tolak dengan 1 tolak 1.25, betul? So kita akan dapat 1.25 pula. 0.0125, bukan dalam percentage eh. Boleh ikut? Boleh. So maksudnya 0.9875. Kemudian bila nak dapatkan accuracy percentage, kali dengan 100. So kita akan dapat 98.75. Okay, alright. Dia tak boleh terus darab dengan persen terus masa dekat relative accuracy. Maksudnya error tu 1.25% terus. Sebab dia equation atas nama Y. Sebab dia bukan percentage. Oh, sebab dia percentage. Kalau percentage baru kali dengan 100. Kalau dia tak nak dalam percentage, kita kena kali apa dalam bentuk tanpa percentage lah. Okay. Okay, betul. Alright. Basically, simple je. Yang penting, jangan lupa yang YN. Kadang-kadang kita YN masa ni simple lah. Oh, masa ni simple lah. Takutkan final terus retreat tu. Bukan, jadi keluar. Okay, tak apa. Sebelum final, kita cuba buat kelas tambahan sikit eh. Okay, betul. Boleh. InsyaAllah. Terima kasih, doktor. Okay. Alright, percentage accuracy. Alright, so ni settle eh. Okay, sekarang ni kita nak go for precision pula. Okay, macam mana nak kira precision? Okay, katakan kita ada 10 repeatability test kita buat, okay. Kita test, pump, tembak, dapat 98. Pump, tembak, 101. Pump, tembak, 102. Sampailah 99, 10 kali ganda eh. 10 kali kita test. So kita nak kira dia punya precision dia, walaupun dia tak tepat dekat tengah-tengah, tapi kita tepat dekat satu tempat tu. Okey, tu kita nak cari kira precision dia, the average of the measurement, iaitu macam mana kita nak first kita kena dapatkan XN ni dulu. Okey, average measurement. XN ialah measured tu kan. Yang ni ialah average. So macam mana kita dapat average ialah hasil tambah kepada XN ni tadi. 98 tambah 1112 sampai 99 ni. Okay. Semua ni kita tambahkan bahagi dengan berapa kali kita ambil test tu, tembakan tu. Kalau kat sini katakanlah 10 kali. Okay. Jadi kita dapat hasil tambah semua tadi 1005 bahagi dengan 10. Jadi kita punya average tembakan kita ialah 100.5. Okey. Katakanlah katakanlah kat sini 100 eh. Okey. So kita tembak, kita lebih kurang average ni ialah 105 kat sini contoh. Okey. So katakanlah macam tu. So kita akan dapat the six reading precision ialah satu. Yang ini untuk dapat precision tadi, satu tolak. Okey, yang ini ialah XN. Measured tadi ialah katakan 100. 100 tolak dengan 100.5. Average tadi bahagi dengan 100.5. So kita akan dapat 0.99.5. Ini precision dia. Maksudnya kita tembak tadi walaupun dia tak tepat. Tepat pada apa nama... pada yang expected result tadi, yang terbaiknya macam ni lah. Yang terbaiknya macam ni. Okay. Katakanlah kita dapat repeat kat sini, sebab kita tak tahu pun yang kat sini tu apa kan. So, kita dapat precision kita ialah 0.99.5. Sebab hanya sedikit je error, iaitu 0.5 ni lah. Alright. Okay boleh eh. Yang penting inilah. Tahu ni dan macam mana nak dapatkan ini. Average ni. Okay. Alright. Boleh? Ni?
accuracy dengan precision. Yang lain daripada tu biasanya dia ada dia punya device tu sendiri lah, dia punya apa nama, resolusi, dia punya sensitivity apa semua tu. Boleh tak boleh? Okay, dalam sinyal tu doktor dekat yang 100 tolak 105 tu kan dia jadi negatif 0.5 kan? Aha. Ya, itu kira besar tolak kecil je lah doktor kan? Kita terbalikkan dia boleh. Ya, absolute. Sebab ni absolute eh. Alright. Kalau absolute, maksudnya kalau dalam ni negatif ke positif ke, mesti akan jadi positif. Positif, oh, okay, baik. Ini absolute. Okay. Okay. Okay, type of error. Okay, type of error ialah terbagi pada gross error, human error, systematic error dan random error. Okay, yang mana gross error, human error eh. Iaitu disebabkan oleh human mistake in reading. Using instrument may also occur due to the incorrect adjustment of the instrument and the computational mistake. Okay, so maksudnya terhasil daripada human mistake in reading. Okay, yang datang daripada manusia kita punya ni lah. Kemudian cannot be treated mathematically sebab mathematically biasanya systematic lah. Okay, biasanya kalau human error ni dia bergantung pada style orang tu baca. Baca-bacaan. Okay. Kadang-kadang tengok dia tepi, sengit ke apa kan. So, ataupun mata kita tu, tak tahulah, masing-masing punya mata yang berbeza kan. So, it depend on human tu lah. Style dia ke ataupun dia punya ni kan. Okay, so datangnya human error, perbezaan kat situ. So, dari segi matematik, dia tak boleh nak dikawal lah. Okay. Example, improper use of instrument. This error can be minimized by taking proper care in reading and recording measure. So, ni kena training. Kena training untuk macam mana nak baca. Contohlah kan. Okay. In general, instrument change ambient condition to some extent when connected into a complete circuit. Okay. Therefore, several reading at three reading must be taken to minimize. Okay. So, untuk mengelakkan daripada human error, kita ambil lah bacaan tu at least 3 reading dan kita bahagikan untuk dapatkan dia punya ketepatan dia, precision dia. Okay? Precision dia. Untuk pastikan contohnya macam tadi lah. Okay. Kejap sama 8, kejap satu-satu. Ni aras ni, ni lain, ni lain. Lala kita dapatkan precision dia 0.100.5. Okay? Ini biasa kalau sains, sekolah apa, sains ke apa kan biasa kan? Ralat, mengelakkan ralat parallax kata kan. Ada. Okay. Kemudian example of reading resistor value using multimeter. Okay, both multimeter must use proper scale. Okay, maksudnya scale. Kadang-kadang scale dia kita tengok ini multimeter ada level dia. Kita nak ukur tu benda tu kecil je dalam berapa ohm je. Okey, contohnya dalam berapa kata ampere berapa volt lah volt. Benda tu apa nama contohnya dalam 5 volt dia, tapi kita guna dia punya scale dia sampai 100 volt. Jadi terlalu besar. Jadi resolusi dia terlalu kecil. Resolusi dia terlalu besar. Jadi dia tak accurate jadinya. So kalau macam tu kita kena tune kita punya scale tadi supaya jadi dalam lebih kurang 10 volt. That's why dia akan boleh nampak 5 volt tu lebih jelas lah. Dia ibaratkan kita zoom. Macam kita zoom gambar. Okay. Kalau kita tengok zoomkan gambar tu apa nama terlalu besar, kita akan nampak error yang lebih banyak kan. Bintik-bintik ke apa. Tapi kalau kita zoomkan benda tu kecil, kita nak kira benda kecil je. Tapi kita bila tu zoom terlalu besar, dia akan nampak error banyak lah. Boleh faham eh? Kalau gambar tu pecah-pecah. Macam ibaratkan banjar gambar tu pecah-pecah lah. Boleh bayangkan? Boleh tak? Okay eh? Macam tu. So, sama. Ini human error kalau dia silap gunakan scale, skala dia. Dia akan mudah ni lah. Mudah apa dapat error dalam bacaan dia. Okey. Okey, selain daripada tu ada systematic error iaitu technical error lah. Technical error ni maksudnya alat tu sendiri ada masalah.
due to shortcoming of instruments such as a defective and worn part. Maksudnya alat tu dah lama, tak calibrate ataupun tak disimpan dengan cara yang betul ke, ataupun disebabkan humidity ataupun temperature yang tak okey ke, kan? So menyebabkan alat tu sendiri rosak. Okay, so dari segi static, caused by limitation of measuring device or the physical law governing its behavior, ataupun dari segi dynamic, caused by the instrument not responding very fast enough to follow the change. Okay, so dari segi sensitivity dan sebagainya lah. Okay, ataupun kalau katakanlah bateri dia dah low ke apa, dia tak sensitif lah, ni lah, tu lah kan. So itu technical error. So kita kena betulkan dari segi instrumental error, mechanical dia contohnya, ataupun environmental error digunakan dalam environment yang betul, ataupun observation error dari segi dia punya cara handling dia lah. Okay, okay, dari segi instrumental error, okay, inherent while measuring instrument because of their mechanical structure. Okay, contohnya improper calibration or faulty instrument, friction, ini biasalah, barang-barang tak semestinya baik semua kan, semua kena ada maintenance dan sebagainya. That's why ada kadang-kadang ada bekerja kan, ada yang bahagian maintenance, sebab apa yang manusia buat tak semestinya semuanya perfect kan. Allah yang buat yang perfect lah. Okay, error can be avoided by proper maintenance kan, selecting a suitable instrument for the particular measurement application, apply correction factor by determining instrument, calibrate the instrument against standards. Okay, alright. Okay, instrument error. Environmental error pula. Okay, kita plan nak ref buku apa? Kau dah tu? 12 tengah ke 12 berapa? 12 tengah. Kita masuk balik pukul 2 boleh? Boleh. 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 Kalau kita pukul 2, kita rehat 12:30 lah. Okay, baik. Setuju. Okay. Tak apa, lepas ni insyaAllah kita boleh laju je insyaAllah. Dia banyak kiraan je ni. Yang kiraan tu yang kita orang tunggu. Okay. Dia teori memang ada, doktor kan? Soalan memang teori ada keluar lah kan? Biasa. Tapi nak buat kiraan kena tahu teori lah. Okay, baiklah. Alright, so saya tadi sampai muka surat instrumen lah. Ini, instrumen, okay. So 54, okay. So kita berhenti dulu di sini. Ke kita habiskan sikit-sikit lagi atau sampai sini sampai type of error. Terpulang, doktor, terpulang. Sampai sini lah saya habiskan statistik Statik. Okay, boleh. Boleh. Okay, baik. So kita dah tahu instrument error. Okay, instrument error, proper maintenance dan sebagainya lah. Okay, next kita pergi ke environment error due to external condition. Maksudnya kita handling benda tu, simpan benda tak betul, tempat yang tak betul ke, temperature yang tak betul ke, humidity atau pressure yang berubah-ubah. Jadi menyebabkan alat kita tu rosak ataupun dia tak berapa baik lah. Okay, depending on use or air condition, humidity ke kan, sealing the certain component, use magnetic shield untuk elakkan daripada EMI dan sebagainya lah. New calibration under local condition. Okay, buat calibration baru. Ini solution je lah. Okay, selain daripada tu, observation error introduced by the observer. Maksudnya parallax error contohnya. Okay, ni antara contoh dari segi human error lah, observation error. And then observation would tend to hold his head too far. Maksudnya ni observation error ni ialah parallax, faham kan? Dia tengok terlalu kiri ke terlalu kanan, dia akan nampak ada perbezaan bacaan kat situ. So must be read at the scale at the correct position. Okay, this is observational error lah. Selain daripada tu, random error due to unknown cause. Okay, causes. Saya tak tahu pun sebab apa. Mungkin tiba-tiba ada letupan besar dekat matahari menyebabkan ada gelombang yang lain yang mengganggu bacaan ke, ataupun macam mana lah kan. Occur when all systematic error has accounted accumulative as small effect. Okay.
Can be avoid increasing number of reading. Okay, maksudnya kita buat beberapa kali repeatability test ataupun repeatability measurement yang mana kita nak dapatkan precise atau tidak kita baca ni. Okay, kemudian use statistical method untuk dapat approximation of true value. Okay, alright. Saya rasa habis 57. Okay, kita mulakan dengan dynamic petang ni. InsyaAllah ada separuh lagi. Okay, kita cuba yang terbaik untuk. Okay, Doktor. Okay, saya kita undurkan diri dahulu dan kita mulakan pada pukul 2 ya. Pukul 2 kita start jalan. Doktor, petang ni masuk grup baru ke join yang grup ini? Grup yang dalam dalam team ni? Grup baru. Grup baru eh? Sebab saya nak buat dia punya recording time dia tak lama. Oh, record. Okey Doktor. Okey Doktor. Okey eh? Baik eh? Okey baik Doktor. Baik, terima kasih semua. Selamat lunch dan kita jumpa lagi. Okey, Assalamualaikum Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi.